Okay, hari ni saya nak buat video pasal unboxing IGBT Aco DC inverter welding. So saya beli ni daripada shoppe dengan harga bawah 150, free delivery. So pandai-pandai lah cari masa free delivery. So dia bagi ni topeng muka, pelindung muka sebab masa welding dia sparking. Ada user manual, ada berus. Okay, berus ni sebenarnya untuk you lepas you buat welding, you nak clean surface supaya nampak cantik lah. So ni guna dia. Dan dia ada label polarity, positif dengan negatif. Maknanya yang positif tu electrode. So yang ni yang tampak ni, yang boleh pegang ni, yang ni ialah electrode. Okay, so kalau ikut ni dia punya electrode lah, dia punya apa nama, stick dia. So size stick ni dalam 26, 2.6 atau 2.5. Okay, ni yang sesuai lah untuk kalau you buat small welding. So jangan salah So you tengok ada yang gigi besi ni, ni lah electrode positif. Dan satu lagi negatif. Yang ni you hold kepada any atau base surface you lah kalau you masih buat kerja, ataupun dia punya contact lah. Contoh you nak weld tu satu besi dan ada satu besi yang lain, so boleh you letak kat situ. Okay, so and then finally yang machine. So ni machine dia. So machine dia you boleh control dia punya amp dia. So ni amp dia. So actually saya dapat juga electrodes one box. So yang ni saya cakap tadi 2.5, 2.6 lebih kurang dia punya ni. Kalau nak exact lagi you boleh tengok dia punya di sini lah. So dia ada mention current operating lah, 50 to 90. Okay, dia punya size dia actually you boleh tengok kat sini. Mana saja? Kat tepi kat tepi. So you tengok ni dia tulis 2.5. So ni lah size dia 2.5. Okay, I think itu saja. Lepas ni kita akan continue video untuk welding. So sampai situ saja unboxing IGBT series Aco 160i brand Aco. Alright, itu saja. Assalamualaikum.